Wah, boleh. Ya. Oh, ni dia kahwin ha. Oh, boleh. Cabang dua bawah ni. Cabang dua ni bawah. Umbi cabang dua naik. Pok kahwin atas. Musangking ke duduk-duduk hitam atas? Eh, musangking lah ke. Ni rapat ni, mana? Oh, malik. Oh. Cek. Oh, orang kaya di atas ni. Oh, malik. Oh, suami pokok. Oh, molek masang king. Oh. Soalnya nak masuk safety lah. Masang king. Masang king. Away. Oh. Oh, tu pokok lama. Pokok sendiri dah. Pokok muda ni macam pokok balok je. Oh, soalnya. Pokok balok ni pokok cengah apa ni? Ada bunga ni.